Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, uh, ada 36 orang. Okey, minta maaf semua terlambat sikit sebab ada technical issue. Saya tak pernah jadi technical ni. Selalu boleh je, okey je macam biasa. Uh, tapi tiba-tiba uh, apa nama Zoom tak nak launch. Jadi kita try restart nasib baik alhamdulillah semua okay lah. Cuma kena betulkan setting tu balik. Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Uh, terlebih dahulu saya kenalkan diri saya. Nama saya Ahmad Farid Ben Babu ataupun lebih dikenali uh, dalam industri ini sebagai orang um, kata panggilan tu sebagai Abah Fukon lah. Okay. So pada hari ini untuk kelas webinar pada malam ni saya nak terangkan sebuah sedikit pasal order type uh, dengan cara menggunakan CQG dan cara menggunakan AES GTS iaitu dua platform yang berbeza. CQG adalah platform yang berbayar yang anda nampak di depan ni adalah CQG. Yang ini pula adalah AES. Ini demo punya AES. Dia adalah UAT Environment. Tunjuk sikit dalam dia. Okay, ini adalah AES. AES kena install. CQG tak perlu install. AES boleh pakai dekat Windows. Eh, Windows. Bukan Windows. apa nama? Ha, window lah kot. Ha, window lah. Window saja PC biasa. Uh, untuk Mac tak boleh. Uh, sebab Application installer dia tak support untuk Mac So kalau siapa-siapa yang pakai Mac Alternatively you boleh Siapa yang ada parallel tu tak ada masalah lah Maknanya dalam Mac dia boleh ada window juga Tapi alternatively you boleh pakai CQG Sebab CQG ni dia web version Web version macam dia pakai HTML5 Macam style ala-ala trading view Siapa tahu trading view lah So anda nak login dekat mana-mana Janji dia ada browser Tak ada masalah Dan CQG nama dia CQG Desktop Tidak bermaksud Uh, dia boleh pakai dekat PC saja dekat mobile pun dia ada apps dia juga tak ada masalah. Okey. Uh, CQG berbayar RM120 sebulan. Uh, kenapa dia berbayar dan ada fees? Sebab dia punya platform canggih. Uh, so untuk uh, WR, Cikgu Afi sendiri pun recommend untuk anda semua pakai CQG sebenarnya because of dia punya uh, facilities cara menggunakan platform tu lebih Uh, mudah dan user friendly untuk newbie sebenarnya untuk ASGTS ni kita sarankan untuk newbie juga sebab dia tak ada charge tak ada fee kita tak nak beban tetapi untuk lebih praktikal sebenarnya kalau betul-betul anda serius terus pakai CQG lah nanti uh, yang terlebih dahulu saya akan serangkan macam mana nak gunakan CQG lepas tu baru ASGTS ok uh, tapi sebelum itu kita nak Uh, you guys tahu seber sedikit pasal order type. Okay, pasal order type. Kalau tak tahu order type, susah nanti dalam trading. Kita kita tak aware cara penggunaan jenis-jenis uh, order yang boleh digunakan dalam market. Uh, stop loss nak buat pakai order apa. Kalau nak buy market, kalau nak buy limit, limit ni apa maksud dia dan sebagainya. Uh, macam untuk... Uh, apa nama uh, platform sekarang especially if CQG uh, order type ni tak tahu sangat pun sebenarnya tak apa sebab sistem dia telah membantu anda untuk macam masuk je entry berapa nak uh, TP berapa SL berapa set siap-siap uh, senang macam tu je tinggal uh, tetapi tidak bermakna kita boleh abaikan so ada some circumstances yang anda perlu tahu kenapa order ni jadi macam ni kenapa order ni jadi macam ni mana tahu nanti nak kena buat individual order so anda tahu apa kegunaan satu-satu order okey dalam uh, futures market yang popular ada tiga jenis order okey yang pertama adalah market order ataupun uh, apa nama order yang apabila kita key in kita terus dapat dekat harga semasa harga market yang tengah bergerak yang sedang bergerak okey contoh kalau gambar rajah ni katakanlah harga marketnya adalah 4850 jika anda beli buy market anda akan dapat 4850 actually you tak tak semestinya dapat 4850 sebab harga tu bergerak-gerak market ni you tak boleh pilih harga apa Uh, price laju turun naik eh. So masa anda key in tu anda nampak 4850 tetapi mungkin anda nampak 4852, 53 ataupun mungkin lebih rendah. As depends dengan situasi pada harga sistem tu masuk dapatkan harga market tu lah. Okay, sama juga dengan sell, anda akan dapat harga semasa, harga yang uh, terkini lah yang memang terus ada dalam market. Uh, yang kedua pula adalah limit order. Okey, limit order ni simple je, senang je nak faham dia. Limit order ni uh, kita ibarat macam siapa pernah trade stock market, saham, semua pakai platform MyRHB Trade Smart ke M+ ke apa ke. You tahu bila you beli saham, biasanya oh nak nak beli, nak queue, nak queue nak queue rendah. Katakanlah harga 20 sen tapi nak queue harga 19 sen. Itu adalah buy limit. Kita queue, kita nak beli dengan harga yang lebih rendah. Apabila kita nak membeli dengan harga lebih rendah daripada harga pasaran, itu dipanggil buy limit. Okey, manakala sell limit pula kalau kita nak menjual harga yang lebih tinggi daripada pasaran. Okey, it makes sense lah kalau kata kita nak membeli sesuatu, kita nak harga murah daripada harga market. Bila kita nak jual sesuatu pula, kita nak kalau boleh kita nak jual lebih tinggi daripada harga semasa, harga market barulah ada untungnya orang kata kan. Okey, dia tak make sense kalau tiba-tiba harga pasaran RM5 ataupun kita ambil contoh CPO katakanlah 4000. Ah tapi kita nak beli harga 4100. Ah peliklah harga dekat situ kan. Ah so buy limit dia beli bawah daripada harga semasa. Sama juga kalau sell, dia di atas daripada harga semasa. Nampak tak ni? Uh, dia punya, apa nama, uh, dia punya uh, kedudukan ni. Kedudukan kalau buy limit, uh, ni bawah daripada market price. Eh? Kita ambil kira 4850 ni adalah sebagai market price. Manakala sell limit dekat atas pula. Okey, apa pula gunanya stop order? Okey, stop order ada dua function. Boleh juga digunakan untuk entry. Entry ni maksudnya baru nak masuk. Nak beli ataupun nak jual. Okay, dalam futures market kena ada mindset yang maknanya. Bukan macam dalam saham. Kita mesti kena beli dulu baru boleh jual. Tak. Dalam futures market if, macam SCPO ni. Anda tak semestinya kena beli dulu. Anda boleh jual dulu. Kemudian beli kemudian. Ha, itu uh, konsep dia adalah konsep market dua hala. Okey. Jadi bila harga dah dekat tinggi anda boleh uh, jual dan tunggu harga jatuh untuk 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 beli kemudian. Okey. Dari konsep uh, stop order ni pula, kalau nak digunakan nampak tak kedudukan dia di atas. Di atas di atas harga semasa bila kita nak keen. Contoh kita nak keen harga 4900. Harga semasa 4850. So gunakan buy stop. Kalau kita gunakan buy limit, harga itu akan trigger terus dekat harga market. Kita nak harga 4900. Boleh jadi kita nak beli harga tinggi sebab kita nak tunggu dia breakout. Ha, dia belajar kan breakout macam mana kan. Nah, maknanya harga tu sideways, sideways, sideways. Kalau beli dekat harga sekarang ni walaupun lagi murah, dia tak semestinya nak naik. Mungkin dia turun balik, naik balik dekat area yang sama. So kita tak nak. Kita tunggu dia nak breakout. Kalau dia break 4900 baru harga dia akan naik kau-kau. sebagai contoh lah analisis yang kita baca macam itu. Jadi kita pun queue dekat atas 4,900 tapi kena tahu guna buy stop. Sebab apa kalau kita guna buy limit, bila kita nak membeli pakai buy limit, buy limit ni function dia dekat bawah. Bawah harga semasa. Bila kita beli dekat atas harga semasa, dia akan terus match dekat harga semasa. So buy limit untuk di bawah. Dia tak boleh dekat atas. Sama juga kalau saya stop, dia dekat bawah pula. Okey kedudukan dia dekat bawah. Kalau sell limit kita nak Q di atas harga semasa, sell stop dekat bawah. Okey, ambil gambar ni, simpan. Ah uh, maknanya kita tahu at least kedudukan dia nak gunakan order apa. Okey. Itu kalau entry untuk stop order. Tetapi macam mana pula kalau untuk stop loss? Okey, stop loss simple dia eh. Dia macam gini konsep dia. Apabila kita membeli Contohlah kita buy limit Harga dah match Ataupun kita buy market sekalipun Dah ada position Oh dah beli harga RM4,850 Contoh Kita mengharapkan harga akan naik okay, Kita mengharapkan bila kita beli Harga akan naik Barulah kita untung kan okay. Tetapi harapan kita Tidak semestinya betul Kadang-kadang orang kata harapan palsu Ataupun mungkin analisis kita tersalah Ataupun bukan salah analisis Tetapi there is no 100% probability apa yang analisis yang kita buat ikut walaupun kita ikut rules dia akan jadi sebab itu wujudnya stop loss ha, so stop loss ini adalah untuk mengurangkan kerugian kita lah kalau tak jadi in, in case prediction kita tak jadi kita nak buy harga nak naik untuk untung tetapi tiba-tiba harga jatuh ha, itulah kegunaan dia kena ada sell stop maknanya bila harga jatuh dia akan jual. Dia kena sell stop tu, sistem akan jual. So, cut, orang kata cut loss lah. Tak adalah uh, rugi yang berterusan. Uh, kalau dia jatuh lagi, maknanya anda dah cut dekat certain price. Sama juga kalau kita berada dalam sell position, kita mengharapkan harga jatuh. Baru kita untung. Tetapi apa yang berlaku apabila harga tak jatuh, dia naik. So, di bawah sell position kita, biasanya kita letak stop loss. Stop loss itulah adalah buy stop. Kena ingat, bila kita masuk sell position, kita punya TP, buy limit lah. Sebab kita nak harga dia jatuh. Harga jatuh tu kalau kita queue kat bawah adalah buy limit lah. Stop loss pula, dia akan jadi buy stop. Dia mesti berlawanan arah sebab apa bila kita dah sell kita kena buy baru dia tutup position. Sama juga kalau kita ada buy position kita kena sell baru dia tutup position. Ah yang ni pun jangan tersilap. Ada orang bila dia dah sell dia nak buat stop loss dia pergi buat sell stop pula lagi. Bila dia buat sell stop ataupun sell limit lagi position anda akan bertambah especially kalau anda ada lebihan margin. Ah instead of nak close tetapi sebenarnya tambah position. jangan confuse yang lah. Yang tu that that one is very simple jelah kan. Okay. Uh, contoh kita kita ambil lah kita buat kita buat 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 apa orang kata buat uh, apa ni sikit test lah. Uh, kita ambil mana CPO CPO. Um, Okey, ni adalah CPO Februari yang kita trade lah sekarang ni. Um, ini adalah uh, trading view eh. CPO, okey. Katakanlah har harga tutup tadi 3956, okey. 3956, kita marking kat sini, kita marking dia. Uh, okey, ada line ni lah. Lain ni dikira kita anggap sebagai harga semasa. Okey. Type dekat chat eh. Kalau kita predict kita nak beli eh, kita nak beli, kita predict harga nak jatuh ke ke 3880. Okey, 33879 ke 3380 tak kisahlah. Di bawah harga semasa. Nak Q ni harga semasa atas ni eh. Nak kew ni kita nak pakai order apa? Boleh check. Kalau nak tengok. By limit eh. Okay. By limit. Betul. Okay. Uh, alright. Jun. Okay. Maknanya clear lah kat situ. Okay. Andai kata harga dia turun. Pup. Kena. Dapat lah. Kita dapat. 3882 kita dah beli. Okay. lepas tu kita nak jual pula untuk TP. Kita expect harga akan naik ke 4063 ini. So 4063 ni kita nak sell ni nak jual nak pakai order apa? Sell apa? Sell limit ke sell market ke sell stop? Kita dah buy ni. Kita dah buy. Kita dah buy dekat harga 3882. Lepas tu ini kita nak TP kita nak TP maknanya untuk ambil profit target price kita nak letak target so order apa kita nak pakai sell apa dekat 4063 ni sell limit betul sell SL salah SL stop salah sebab bila kita buy bila kita dah ada position harga dekat atas bila kita nak sell bawah daripada harga semasa adalah sell limit itulah kita punya TP kalau sell stop dia mesti kat bawah. Ha, bila kita dah buy kat sini. Okay. Sell stop dia kat bawah. Kat atas adalah sell limit. Okay. Clear tak? Boleh rujuk balik dia punya gambar rajah ni lah. Okay. Sell limit dekat atas. Okay. Sama juga kalau kita sell dekat atas. Target buy, buy target uh, price kita, kita pakai buy limit. Sebab dia dekat bawah. Okey. Kena bawah daripada harga semasa lah. Okey. Okey. Katakanlah pula. <coughs> uh, kita masuk harga semasa. Clear dulu. Kita masuk harga semasa. RM3,956. Okey. Kita masuk market lah ni. Market, market price. Buy. Okey. Bila kita buy, kita mengharapkan harga naik. Okey. Uh, tapi kita biar dulu kita tak buat tipi. Kita prepare. Takut harga turun so kita nak buat stop loss dekat 3879 so sell ni nak pakai apa ah uh, ali sebab saya tak tak apa tak tanya pasal sell saya stop lagi tadi sebab tanya untuk buat target je tadi sell limit boleh je nak masukkan sell stop dulu untuk stop loss tak ada masalah okey andai kata kita buy market 3956 okey kita okey sekarang ni kita nak buat stop loss je kita dah masuk dah ada position 3956 okey bila kita buy kita mengharapkan harga naik tetapi kita nak buat stop loss takut harga jatuh kita nak buat stop loss dekat 3879 so stop loss ni nak pakai apa sazwan sazwi cik sazwi okey saya stop betul okey kena pakai saya stop kalau dekat atas ni tipi kita kena pakai sell limit okey ini kalau contoh buy kalau contoh sell, andai kata pula dekat sini kita masuk harga semasa jugalah uh, sell market dekat harga ni 3956 RM3,840 okay. kita punya TP. 4032 kita punya stock loss. So, bila kita sell, dekat atas ni nak pakai order apa? RM4,032 ni untuk stock loss. Cik Zazwi betul lagi. Buy stop. Dekat bawah, 3840 untuk target price. Nak pakai udah apa? Buy limit. Betul. Cik Muhammad Azhar. Buy stop, buy limit. Alright, okay. Okay, jelas tak? Agak-agak. Uh, sebab saya rasa ramai yang pakai uh, trading view punya punya sistem untuk buat uh, paper trade. Uh, so dia ada function yang macam terus target price SL apa semua terus. So jarang orang nak ambil tahu sangat pasal order type ni. Okey. Ah uh, C Zamri minta ulang balik eh. Okey, macam kalau kita tengok gambar rajah ni, ada tiga order type yang penting. Okey. Yang pertama market price. Market price ni kita bila beli pakai order buy market, dia akan dapat harga semasa. Sell market dia akan dapat harga semasa. Kita andaikan 4850 ni adalah harga semasa. Okey. Dan apabila kita nak menggunakan limit order, sama ada buy atau sell buy limit mesti di bawah untuk kita gunakan mesti di bawah harga semasa. Kalau sell limit mesti dia gunakan untuk di key in atas harga semasa. Sell limit atas harga semasa, buy limit di bawah harga semasa. Okey. Jelas ya, eh? nampak ya eh? kedudukan dia sebab sell limit dia dekat atas, buy limit dia dekat bawah. Yang tengah-tengah ni adalah harga semasa kita andaikan. Okay. Untuk stop pula, dia tak tak boleh di bawah harga semasa sebab bawah harga semasa ni limit dah ambil. Buy limit dah ambil. So, dia mesti buy stop. Sama juga kalau sell, dia tak boleh dekat atas. Sebab dekat atas ni sell limit dah ambil. Kena sell stop order dia. Okay. Kedudukan dia. Kena tahu. Okay. Macam bila kita nak beli sesuatu harga, kita nak beli sesuatu barang, kita nak harga murah, nak beli harga murah. Itu adalah buy limit. Sama juga kalau kita nak jual, itu adalah sell limit. Okay. Kita tak payah ambil kira order breakout dulu sebagai entry. Kita ambil stop ni sebagai stop loss saja. So, apabila kita ada buy, ...apa uh, apabila kita ada sell position, kita nak harga jatuh. Okey. Kita nak harga jatuh baru kita untung. Tetapi apa akan jadi bila harga naik? Itulah kita gunakan buy stop. In case harga In case harga, okey. Sell limit eh. Bila kita sell, kita nak harga jatuh. Okey. Tetapi harga harga tak jatuh harga naik so kita rugi takkan kita nak biarkan rugi ni berterusan itulah kegunaan buy stop kita key in buy stop di atas ni supaya bila harga naik sistem trigger kena lah stop loss okey sama juga dalam buy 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 punya position bila kita buy Betul. Betul Cik Nafis. kalau kita buy market, TP sama dengan sell limit, stop loss sama dengan sell stop. Betul. Okay. Uh, kalau kita uh, sell market pula, TP sama dengan buy limit, uh, SL sama dengan buy stop. eh uh, ama faiz buy limit pair dengan sell limit tp untuk buy position. Ah uh, kalau kita buy, tp tu jadi sell lah. Sell limit tu jadi tp lah, betul. Buy stop dan sell stop sama dengan stop loss, betul. Ah, uh, buy stop dengan sell stop kita gunakan untuk sebagai stop loss. Ah uh, sebab apa saya faham, saya cerita pasal kedudukan dia sebab buy stop juga ataupun sell stop juga boleh digunakan sebagai entry entry on breakout. Tapi tak apalah, yang tu part tu kemudian. Yang penting faham yang mana buy stop dengan sell stop digunakan sebagai stop loss, limit diguna sell limit atau buy limit digunakan sebagai entry dan TP. Okay. Clear eh? Mana tadi? Clear kan tulisan ni sekejap. Okay ni. Right. So, nah na na Javen kan? ada tengok clear ke tak? Sekali lagi. Kita test. Okey. Ah uh, sekarang ni ni adalah chart CPO Februari. Okey. Kita ambil yang 3956 ni adalah harga semasa, okey. Ni harga dah market dah tutup, tapi kita andaikan market sekarang tengah bergerak dan tengah berjalan. Okey. 3956 adalah harga semasa. So kita pun buy. Kita tak buy limit. Kalau kita buy limit, kita queue dekat bawah ni tadi. Tetapi katakanlah kita buy market. Bila kita buy market, dia terus match lah 395. So kita dah ada buy position. So bila kita dah ada buy position, kita nak buat TP. Katakanlah TP dekat 4059. Okay, TP ni nak pakai order apa? SL dia dekat bawah kalau kita buy. Ah ha, sell limit betul. Ha, kalau dekat bawah ni sebab bila kita buy kita nak harga naik. Harga naik ni TP lah, target price. Kita kena baru dia untung. So kita pakai sell limit sebab sell limit dekat atas. Kan? Sell limit dekat atas. So kalau dekat bawah ni kita nak letak stop loss. Kita pakai sell apa? Sell stop. Betul. Betul. Nampak dah kan? Ha, dia punya konsep dia. Ha, saya nak guna kau Okay? So, tanpa membuang masa, kita terus pergi ke CQG. Uh, nanti akan anda akan nampak gambaran dia yang dengan lebih jelas lah. Uh, mana dah tadi? Uh, dekat, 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 dekat sini. Okay. Okay, first of all, CQG ni siapa-siapa boleh register demo dia. Okay, saya akan bagi link demo di chat. Anda boleh ambil simpan link ni. Dapat tak? Eh, sorry, sorry, sorry. Sorry, bukan, bukan. Bukan link tu, bukan link tu. Alah, tak boleh delete pula. Sekejap, sekejap. Ah, yang ni. Sekejap, sekejap eh. Ah, okay. Yang demo request eh yang M demo tu. Copy link dia, simpan dulu sementara. Itu adalah cara anda untuk uh, macam mana nak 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 register demo. Okey, cara-cara dia nak register boleh juga refer kepada YouTube ni. Nak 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 register tu senang je, simple masukkan nama, masukkan email, anda akan dapat demo selama satu minggu sahaja. Satu email yang anda pakai itu boleh pakai sekali sahaja dalam satu tahun. So, andai kata lepas seminggu anda rasa macam tak cukup lah nak lagi demo untuk CQG ni so anda apply lagi tetapi pakai email yang lain jangan pakai email yang sama yang dah dah apply sebab dia ada limitation Okay? Uh, dan CQG demo tidak ada FCPO live nanti bila anda dah buka account adalah FCPO CQG demo anda boleh try sebab dia masalah mak paket data busa tak nak bagi dekat demo so maksudnya untuk demo kita boleh godek-godek cara nak guna cara nak fahamkan nak jual beli apa semua tu menggunakan produk soya bean oil ataupun crude oil mana-mana tak kisah so dalam demo hari ini saya akan tunjukkan live demo dekat produk soya ataupun crude oil lah okey Konsep sama. Cuma soya dia apa nama? Dua titik perpuluhan. Uh, crude oil pun sama. Dua titik perpuluhan. Dia satu tick dia bersamaan dengan 0.01. Uh, dia tak ada masalah. Yang benda-benda tu semua tak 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 kisah. Yang penting cara nak buy macam mana, cara nak sell macam mana dan sebagainya. Okay. Apabila anda login to demo ataupun live account anda nanti. Okay. Bila anda dah buka account, anda akan dapat Uh, Whatsapp daripada saya Untuk register online So bila register online tu Anda boleh pilih Sama dia nak Pilih ASGTS Ataupun CQG So dah habis webinar ni Anda boleh decide lah Mana yang lagi bagus Okay Cuma CQG ada fee RM120 sebulan uh, ASGTS adalah percuma uh, So uh, Bila anda dah Deposit CQG kena deposit dulu Baru anda Boleh dapat Activation uh, Platform Yang live lah kalau demo ni tak ada masalah Bila bila sekarang Lepas ni pun Anda nak apply Boleh apply Tak ada masalah Untuk try So Bila anda login Anda akan dapat Macam ni Layout dia Dia adalah Turu uh, Agreement apa semua tadi Keluar Anda accept Lepas tu uh, Ada tour Dia cakap kalau nak follow tour Nak ikut dia Tunjuk ni apa Ni apa pun boleh juga Tak ada masalah Tapi bila kita dah skip semua tu Dia akan jadi macam ni lah Layout dia So layout dia Macam agak nampak Macam memeningkan kan Okay. Tak apa. So, kita clean dengan sikit. Yang bawah-bawah ni kita dah tak payah usik. Yang ni pun tak payah usik, tak payah usik. Cuma kita nak adjust sikit saja. CME si commentary ni kita delete. Yang ni pun kita delete. Delete tu tekan pangkah je tau. Okay. Yang ni pun nampak. Dia ada pangkah kat sini. Pangkah kecil. Nampak eh. Ni. Dekat kesel saya ni. Ha, delete je. Ah ha, delete juga. Lepas tu. Kita buat new list je. Delete je lah juga. Ha. Lepas tu kita dekat tambah ni. Nampak tak? Add new widget. Tekan tambah. Kita masukkan. Quote. Type QU. Quote spreadsheet ni. Okay. Ha. Dia akan keluar lah. List-list ni. List-list ni memang dia dah custom. Untuk demo. So kita tak payah pakai. Kita create je new list kita. Tekan new list dekat bawah ni. Okay, masukkan kod apa yang kita nak. Contohnya FCPO. Tetapi dalam kod CQG dia pakai MPO. Malaysian Palm Oil. Okay, sebab tu nama dia MPO. So kalau kita type MPO, dia akan bagi current contract. Which is Februari lah. Nampak kat situ dia tulis Februari kan. Tetapi tak ada data tak ada apa. Sebab macam saya cakap, bila demo CPO dia tak ada data. So kita tak boleh tak boleh nak kita tak boleh nak try untuk uh, CPO. Okay, so kita ambil soya. Soya adalah ZLE, soybean oil. So kita masukkan soya dan juga kita masukkan crude oil, CLE, crude light. So kita tekan je, okay. Ah, uh, saya akan memang saya rekod. Saya rekod nanti memang kita memang kena dengar. Dia sekali tak boleh kalau bahagian platform bahagian audio ni kita akan bagi link dekat uh, Cik Afi nanti untuk kalau dia nak upload lah. Saya akan upload juga dalam YouTube channel saya juga. Nanti boleh tengok dekat dekat type je. Kalau kalau type je Aba Fuka nanti dapat lah. Ha uh, ni. Okay ada banyak kalau nak tengok yang lain, lain dan detail-detail pecah-pecah semua nanti pun boleh tengok jugalah lagi. Kat sini nanti yang malam ni pun saya akan upload kat sini. You guys boleh tengok. Saya akan bagi link dekat Cik Afi. Okay. Bila quotes ni dah masuk. susun balik kat tepi. Tarik je header dia. Dia tak ada tahunan. Dia bulanan. RM120 sebulan. Okay. Tarik je header dia ni. Susun balik. Pergi dekat sebelah sini. Okay, macam tadi itulah. Cuma tadi kita dah delete. Ni kita buat new list kita yang kita nak. Yang tak berkenaan, kita buang. Sebab nanti semak. Okay. So, nampak tak tanda-tanda dekat atas ni? Uh, ni delete je. Volume C ni delete. Tak payah, tak pakai. Okay, ni ada chart soya. Daily. Daily punya chart. 60 minit punya chart. 5 minit punya chart. Okay, nampak tak ada biru, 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 biru. Biru-biru ni dia untuk link. So, kalau saya klik, tengok saya klik uh, crude oil. Dia tak bertukar tau dia tak bertukar. Tapi kalau saya birukan juga ni link widget. Saya color kan sama, warna biru juga. Kalau warna yellow, dia tak bertukar juga. Nampak? Tapi kalau saya birukan dia, bila saya klik, dia tukar. Nampak? Dia tukar jadi kroa juga. C L E F, C L E F, C L E F. Border pun dia tukar. So kalau saya klik balik uh, dekat soya, dia akan bertukar semua. Okay. So yang ni kena jaga-jaga lah. Sebab bila kita klik dia bertukar. So kalau nanti bila live anda masukkan CPO saja, Tak payah yang tak berkenaan tu tak payah masuk. So maknanya dia tak akan bertukar-tukar. Dia maintain cat CPO. Dia maintain data CPO apa semua sahajalah. Uh, yang soya, crude oil apa semua ni ah delete lah. Okay. Cara nak delete dia senang je. Right, right click dia lepas tu remove je. Okay. So, macam dalam contoh ni sebab kita nak tunjuk. Okay. Ini adalah chart dia pula. Okay. Dia dah, dah, dah layout dia tu dah keluar semua. Dia dah keluar. So, daily chart ni kita boleh biar ni 60 minit. Dia boleh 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 pangkal, boleh tutup, boleh tambah juga eh. Kalau kita nak tambah tekan candle. Dia akan tambah. Nak tukar time frame dekat bawah ni je nak 1 minit ke, 5 minit ke, 10 minit pun. Kalau kata nak 15 minit, tukar 15 minit. Macam tu saja. Okay. Anda boleh pilih tab. Macam Google Chrome tu lah. Yang dekat atas tu tab. Okay. Anda juga boleh susun side by side. Macam ni. Ataupun macam ni. Tarik je header dia. Okay. Dia custom. Terpulang pada anda untuk anda susun macam ni. Kalau dekat untuk tarik ni, anda akan nampak bayangan-bayangan dia untuk kat mana anda nak susun. Okay, kalau nak bagi dia dekat tab, macam style Google Chrome juga dekat atas tu je. Letak dekat sebelah je. So anda boleh klik-klik. Katakanlah chat ni tak cukup besar bagi anda. Anda nak besarkan dia, nampak tak ni ada full screen. Anda besarkan. Okay. Anda boleh scroll untuk zoom in. Anda boleh scroll untuk zoom out. Nak kecilkan balik, exit full screen. Chat tu akan pergi dekat sini. Bahagian yang sebelah kanan ni adalah order. Kejap lagi kita tunjuk lah macam mana nak order. Uh, apa nama, sebelah kiri ini adalah buy side. Sebelah kanan adalah sell side. Uh, yang ni kita ambil crude oil lah sebab soya nampak dia punya uh, otak sekarang tengah tengah rehat. Kita ambil crude oil. Okay, nampak? Crude oil dia laju eh. Uh. So, sebelah kiri ni adalah buy side. Orang yang nak membeli. Nombor-nombor yang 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 ni adalah lot. Berapa lot, berapa lot, berapa lot Orang key pula Okay Yang tengah-tengah ni adalah harga semasa Yang gerak-gerak tu Yang sebelah kanan Warna merah adalah seller Orang yang nak menjual uh, Dekat sekitar certain, certain harga uh, Ni adalah nombor-nombor lot dia lah Berapa lot, berapa Berapa kontrak yang dia ada Okay uh, So Kita buat contoh Sekejap eh cara nak biasanya rasanya apa nama yang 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 permulaan kita tunjuk market dulu market order dulu macam tadi kan ingat kan kita ada market limit dengan stop kan okey eh, minum sikit okey jadi dekat kanan ni anda nampak tak button yang warna hijau warna merah ni okey ini lot eh kalau anda naikkan jadi 2 lot, 3 lot, 4 lot ataupun nak cepat 5 lot, 10 lot. Ah uh, so nak adjust balik, nak turunkan boleh juga type terus 1 lot. Okey. So dia jadi B1. B1 maksudnya buy 1. S1 maksudnya sell 1. MKT maksudnya market. So kalau kata anda tekan buy market, buy 1 market. Tekan yang tu eh, yang biru tu. Ini kalau nak masuk market order lah nampak tak buy 1 CLEF 23 apa tu CLEF 23 adalah crude light crude oil lah Januari contract 2023 dekat harga semasa so place order bila anda place order dia match keluar notification keluar notification anda beli status fill okey dah ada position dekat atas ni ada L1 L1 maksudnya long 1 lot Long maksudnya belilah. Buy lah. Okay, dalam futures dia punya term long bersamaan dengan buy. Kalau sell bersamaan dengan short. Uh, kalau sell senang dia S je. S tu samalah kita tahulah sell. Ataupun short. Uh, kalau buy dia jadi L. Okay. Nampak eh harga kita dapat dekat market tadi adalah 8108. So... 8108 harga yang kita beli Harga bergerak-gerak ha, Sekarang tengah untung 30 dolar 40 dolar Kalau dia naik lagi makin untung lah Kalau dia turun akan rugi Jadi merah negatif Okay ha, Salah satu cara untuk kita uh, Nampak akan uh, summary dia Dekat belah atas Kita pergi dekat setting bawah ni Setting bawah ni Preferences Sekejap eh Dekat setting bawah ni nampak eh kan ada gambar gear. Preferences. Okay. Anda buka. Anda scroll ke bawah. Anda ambil. Uh, sekejap. Sekejap. Order position and balance in header. Okay. Anda on kan dia nampak tak dekat atas ni keluar. Okey, senang untuk kita nampak summary everything. Okey, dekat bawah dekat dekat atas ni pula ada reporting, reporting currency USD. Kalau anda buka account summary, dia tunjuk balance dalam USD. Okey. Kalau live account anda pun sama, dia akan tunjuk dalam USD. So macam mana nak nampak dalam RM? Tukar je USD ni kepada RM. MYR Okay So, balance dia dah jadi In RM lah Tetapi Dari segi profit and loss Dia masih lagi ikut Kontrak uh, apa Sebab oil dia memang ikut US So, 240 ni adalah USD 240 lah uh, Kalau so CPO Dia akan tunjuk dalam ringgit lah Tetapi kalau nak tengok Dalam Summary dia OTE ni lah OTE ni dalam ringgit calculated ni Open trade equity lah profit dia. Okay, so kita tahu bila kita dah ada position, kita nak tutup balik, kita dah ada buy position, ni nak tunjuk simple je dulu, buy dengan sell market je. Tekan je sell market ni balik. S1 market, place order, tutup position, dah fill. So yang dekat atas ni, L dah tak ada. Maksudnya dah tak ada position, dia tinggal profit saja. Dia tunjuk PL, So dekat bawah ni dia ada tab-tab tau. Anda boleh tengok dalam uh, order field. Satu buy yang masuk tadi. Dekat 8108 kita masuk market price. Lepas tu kita sell market price dapat 8141. So dalam purchase and sales ni untung USD 330. Satu buy satu sell. Okay. So, itu kalau market order. Okay. Kalau Q pula, okay, ni kan, dia, dah, kalau kita dah tak nampak dekat mana harga semasanya, dekat bawah kiri, dekat bawah ladder ni, ada rescale, reset ladder, tekan je ni. Dia terus bawa kita ke tengah balik. Okay. Sekejap eh. Jadi andai kata kalau tadi kita pakai market order, kali ni kita nak pakai limit order. Nak beli bawah daripada harga semasa. Okey. Dia tengok chart lah sikit. Okey, uh, chart uh, kita tengok chart 5 minit lah. Eh nak 5 minit. Tukar 15 minit. 5 minit laju sangat. Okey. Kalau kita tengok 15 minit ni, ah uh, harga candle nak naik lah. So kita nak cari buy lagi lah. Tetapi kita rasa macam oh ni dah tinggi. Kita nak beli harga mungkin dekat sini. 8083 di bawah harga semasa. So kita scroll 8083 dekat sini. Nampak? 8083 di bawah harga semasa eh. So bila kita tick je, Nombor dekat sini dia ikut 8083, 8083, 8083. Tetapi order type yang mana kita nak pilih? Macam kita cakap tadi, bila kita pilih di bawah harga semasa, kita pakai buy limit. LMT ni lah. Nampak tak? Di kotak ni pun lebih besar daripada yang dua ni. Kalau anda pilih sell limit, salah. Dia beritahu siap-siap. Sistem is smart. Dia beritahu anda price 8083 nak sell ni below market price. Betul ke nak? Ha, dia beritahu kan. So, anda tahu lah. Ui, aku salah ke? Ah ha, don't place lah. Ah ha, tapi kalau untuk stop boleh. Ha, sebab. Sebab. Stop pun boleh kat bawah. Ah ha, tetapi itu untuk kalau kita dah ada position nak buat stop loss. Ha, sekarang belum ada position lagi. Ataupun kalau kita nak sell tapi nak sell dekat bawah ni. Ah ha, itu boleh juga. Tapi ni konsep dia kita nak entry. So, dia tekan. Place saja. Okay? Maknanya kita queue kat sini nampak? Kita sekarang tengah queue. Queue ni maksudnya order kita tak kena lagi ni. Kalau dia turun, kalau harga turun, ha, baru dapat. Kalau tak dapat, dia terbang-terbang, melepas lah. Ha, itu adalah salah satu disadvantage kalau kita uh, limit order lah. Kita kaji nak pergi situ tapi dia tak pergi. Dia terus naik. Ataupun dia turun sikit je dia naik. Ha, terlepas lah. So, dekat sini juga anda boleh amen, boleh ubah. Katakanlah, ah, tak kena lah ni, lambat lah nak naikkan sikit. Naikkan je. Tarik je, drag je dia. Drag je pergi mungkin 8093, lepaskan. So, dia keluar kat sini. 8093, modified. Okay, nampak? Dia punya price dah queue dekat 8093. Katakan nak naik lagi, naikkan je lagi 8103. Ha, dia naik, naik lagi, naik lagi. Macam tu je lah, rack. Ha, so, kalau harga 8146 harga semasa ni turun ke sini ataupun cat ni turun ke sini, dapatlah order tu. tak, tak dapat tak. Lah. Anda juga boleh amend dekat dalam order working. Order working ni yang bawah ni. Order working ni maksudnya order yang hidup. Yang tengah queue. Ah, ha, yang anda tak boleh tinggal dia suka-suka. Ha, sebab kan kalau dia match Anda tinggal Parah lah Sebab yang ni Yang ni kita tak set stop loss tak apa lagi Belum masuk lagi Contoh kalau anda nak ubah juga Dekat sini pun boleh Nampak Gambar pensel ni Modify order ha, Pensel maksudnya Kita nak tukar ha, Katakanlah nak naikkan ke Adjust kat sini je lah Nak naikkan nak turunkan Nak type pun boleh Lepas tu tekan modify Dia tukar lah Price Naik lagi. Nampak? Kalau ada nak tengok history dia, pergi dekat I ni. Info. Tekan info. Transaction history, dia beritahulah. Oh, tadi kau kiu dekat harga 880, 8083. Lepas tu, modify. Tukar 8093. Lepas tu, 8093 tukar pula 8103. Lepas tu, 8103 tukar pula 8109. Ha, dia beritahulah. Ha, tapi tak kena lagi, tak match. History dia semua dekat situ. Okay. Andai kata uh, uh, nak buat ni kita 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 bagi match lah ya. Eh. So tidak susah nak tunjuk. Okay, jap kita naikkan kita naikkan drag dia. Okay, sikit lagi nak kena. Kita bagi dia kena dulu. Naikkan sikit lagi. Oh, kena naiklah pula dia. Sikit lagi. Okey, kena bila kena dia dah ada free notification ni maksudnya kita dah ada buy position. Okey, buy position ni dia sambung dengan profit tadi tau. Kalau anda nak tengok uh, individual maknanya yang yang harga 8157 ni saja pergi dekat position bawah ni. Okey. 160 dolar je yang position yang baru. Ah uh, tapi kat sini nampak 500 dolar atau 50 sebab dia dah campur yang tadi yang profit yang order pertama kali saya masuk. So kena tahu eh. Untuk buy atas market price. Guna sell limit. Uh, kalau buy atas market price. Tujuan dia untuk apa? Untuk buat. Kita. Dah ada buy position ke? Kalau dah ada buy position. Nak buat TP. Sell limit tu betul lah. Boleh. Nak modify pun. Stock loss pun boleh. Boleh drag juga. Okey. Inilah saya nak tunjuk. Uh, untuk nak buat stock loss pula. Okey. Uh, katakanlah okay, ni dah ada buy position Kalau macam ni lambat tau anda nak, nak buat stop loss Sejak hari saya tunjuk cara nak masuk stop loss sekali yang senang semua Sebab ini kita nak fahamkan uh, konsep manual dia dulu Okay dah ada buy position Katakanlah kita nak buat stop loss dekat 8125 Tekan 8125 Ini harga bawah semasa So klik stop lah Stop dekat bawah harga semasa kan Place dia <tuh> So dia ada tanda kat sini So dalam under working anda akan nampak saya stop. Okay, STP. So anda drag, drag dia nak naikkan pun boleh tak ada masalah. Nak turunkan lagi pun boleh tak ada masalah. Drag macam tu je. Okay. Uh, kalau kata anda nak buat TP manual pula dekat atas ni lah. Okay, sekarang harga ni. Harga sosial. So, Ah uh, mungkin nak TP harga boleh naik sampai 8.75 tadi tekan 8175 pakai LMT lah limit place order Ah, ha, sebab tu saya cakap yang ni kena tahu so kita tahu nak pilih LMT ke STP ke ha, jangan confuse tetapi yang ni jangan stress eh. Ya. jangan stress sebab saya nak tunjuk ni sebab nak bagi anda at least tahu asas sikit basic sikit sebab sistem canggih ada order yang terus akan masuk TP dengan SL, Sekejap lagi saya akan tunjukkan. Ha, kalau kata anda rasa yang ni agak terbeban, anda follow yang the next step, yang cara order yang mudah. Okay? Jangan jangan stres. Kalau setting guna point, boleh tak? Boleh, boleh. Tak ada masalah. Nanti kita tunjuk cara cara nak setting tu. Okay. Ha, sebab dia tersangatlah orang kata... Uh, tersangatlah Mudah dari segi nak custom uh, Anda nak buat macam tu boleh Nak buat macam ni boleh uh, So bila anda dah, dah Dah tahu semua sedikit sebanyak So anda akan jumpa cara yang mana Paling anda suka okay? uh, Contoh Yang ni katakanlah anda nak tutup Nak tutup Anda tekan je dekat profit ni Dia boleh nampak go flat Dia boleh nampak liquidate Okay, kalau go flat, dia tutup semua. Dengan queue kita sekali. Working order sekali ni. Dan dia tutup harga semasa. Dia cakap liquidating position. Dia tutup position. Dan dia cancel working orders. Kalau anda pilih liquidate saja tadi. Dia tutup position sahaja. Dia tak cancel working orders. So yang lagi bagus adalah go flat lah. Tetapi go flat ni ada kelemahan dia. Kalau margin anda ngam-ngam. Cukup-cukup. Tak ada lebihan yang banyak go flat yang pertama akan rejected. Rejected itu dia hanya cancel working order sahaja. Position anda masih ada. So, bila anda tengok position anda masih ada, anda tekan liquidate. Bila anda tekan liquidate, baru position itu tutup. So, kena tahu, kena jaga, kena dua kali. Go flat, lepas tu liquidate. Uh, tetapi itu adalah antara cara yang paling cepat lah nak tutup position. Uh, dia rules of thumb dia macam gini lah. Apa-apa yang anda buat, ada dua benda yang paling penting. Always double check balik position. Always double check balik working orders. Okay. Position, tengok dekat atas ni pun boleh. Summary. Order kosong. Position kosong. Dekat atas ni pun tak ada. Pergi masuk dalam order working yang dekat tab bawah ni, tak ada. Kosong. So, maknanya dah clear lah. Tak ada apa-apa lah. Okay. Andai kata ada buy market position. Nampak tak? Satu L ke atas ni. Dia tunjuk. Summary header ni penting. Eh? Ha, maknanya ada position lah. Ni atas ni. Nampak? Satu position. Dia beritahu position anda. Sama juga dengan yang kat sini. L1 ni. Okay. Sama juga kalau anda masuk sell. Tadi masuk, masuk buy je kan. Kita tutup, tutup. Kita masuk sell. Sell market. Okay. Nampak? S1. S1 maksudnya kalau anda letak kesel ditunjuk short satu ada satu sell position dekat atas ni position ada satu contohlah anda buat stop loss anda klik buy well, stop nampak tak satu position satu order so dekat summary ni dia ada dekat working orders nampak ada ha, so anda tahu yang anda ada working orders dan anda ada position ah ha, so very important dua benda ni kena check sebab dia dia akan bagi anda awareness lah Ah, okay, dah kena stop loss. So, bila dah kena stop loss, position dah tak ada, order sudah tak ada, position dah tak ada, order working pun dah tak ada bawah ni. Okay, sekarang cara mudah. Katakanlah anda nak beli harga semasa cepat. Baik pakai. Anda nampak tak ada keluar order notification ni, fill order notification ni. Dekat sebelah kiri dia, ada drop down menu order action tekan je pergi pilih bracket okey sekali lagi saya ulang eh apabila anda masuk buy market ke apa ke dia akan keluar order fill notification yang inilah yang saya gerak-gerakkan ni okey dia bagi tahu status dah fill ni dekat sebelah kiri kalau anda create show more dia keluar lagi lah yang bawah-bawah yang tadi semua tu tetapi yang paling latest adalah always paling atas. Boleh tengok time 10 36 43 saat. Dekat sebelah kiri ni ada drop down menu order action. Anda tekan dia ada beberapa pilihan. Anda pilih bawah sekali bracket. Dekat bracket dia keluar target profit stop loss. So dekat sini anda boleh pilih target anda berapa, stop loss anda berapa. Anda nak pilih by value boleh, by price boleh, ataupun by tick pun boleh. Macam tadi Cik Muhammad Razak tanya, boleh tak nak buat tick daripada harga yang kita masuk? Nak 40 tick, tekan je 40. Katakanlah stop loss nak 10, tekan je 10. Tekan je place. Bila tekan place, terus masuk stop loss dengan TP anda dekat bawah order working ni dah nampak. Dekat atas ni order dah nampak. Kalau anda klik pun nampak. Dekat sini pun anda nampak. Nampak tak? Ada tiga tempat. Sini satu, sini satu. Dalam order working bawah ni pun nampak. Dekat sini pun nampak. Ni. Kalau anda scroll lah. Nampak? Okay. Dekat dalam working orders, bila anda pakai order type yang macam ni, Nampak tak color dia sama. Dia seolah-olah ada rantai. Ada chain. Kat sini nampak tak ada ada gambar rantai ni. Chain ni. Nampak ada gambar rantai. Dekat dia punya stock loss. Bila dia bergantai. Color dia sama. Bermaksud dia adalah one cancel others. Order dia. Dia berkait rapat. Maknanya. Kalaulah. Ini kita dah boleh tutup eh. Kalaulah dia kena tipi. Dekat 8.2.11. Katakanlah harga kena. Eh? 8.2.11. Stop loss ni dia akan automatically cancel. So anda tak perlu gelabah macam nak kena cancel lagi ke. Ha, tengah meeting alamat TP dah kena stop loss. Tak cancel lagi takut kang Kena stop loss dia buka position yang baru. So order ni very convenient. Order type ni lah. Okay err uh, begitu juga kalau kena TP, kena eh, sorry kalau kena stop loss. Kalau kena stop loss, anda tak perlu cancelkan TP. Dia automatically cancel sendiri lepas tu. Order ni boleh adjust sama juga macam tadi. Pergi dekat pencil ni pun boleh adjust ataupun anda boleh drag kat sini. Okey. Naikkan dia adjust. Dekat sini pun berubah sama juga kalau macam TP ni ada rasa macam orang oh, tinggi lah nak bagi TP dekat Tarik target, target price ke bawah lagi adjust nak dekatkan lagi nak cepat kena tarik ke bawah lagi adjust Okey. sikit lagi kena nak kena dah satu tick dua tick Ah, ha, sikit lagi nak kena tunggu jap kalau kena dia hilang Stop loss dia hilang. Position close. TP kena. wah ha, main, main dia. Turun balik. Ah, ha, kena stop loss lah kot. Sekejap eh, saya nak bagi nampak gambaran dia yang dia hilang tu. Kita tunggu sekejap. Sama dia kena stop loss atau TP sebab dekat je ni. Okey. Okey, naik balik. Naik balik. Come on, lima tick lagi. Come on. Oh, banyak main kau. Kita tarik lagi lah sikit. Eh, tak nak gerak pula dia. Selalu main laju kalau kurut oil. Sama, trailing tak pun boleh. Trailing tu kita naikkan je lah stock loss macam ni. Haa, uh, itulah namanya trailing. Okay, tak kena dah stock loss. Okay. Boom, kena. Okay, tengok TP pun hilang eh. Ah, dia as simple as that. Okay. Itu kalau... Sama juga buy limit pun kalau keluar fill notification pun anda boleh pilih bracket untuk uh, masukkan TP dan SL. Okey. So, mungkin ada yang bertanya. Kita baru buy, buy market. Lepas tu nak buat stop loss. Masa market tengah jalan. Ni ni price okey lah slow. Kalau tiba-tiba kita tengah masuk, boom tengah laju, drop 50 point. Stop loss baru tu gigih nak buat ah. Alamak, harga dah jalan. Dah rugi 50 poin. Lambat. So, cara macam mana nak buat bagi cepat? Cara dia kita pakai bracket order. Bracket order daripada asal, daripada awal. Bracket order bermaksud order yang kita masukkan sekaligus. Maksudnya, kita masukkan entry, stop loss dan juga target price. Serentak. Macam mana cara nak gunanya? Okey. Macam ni. Dekat bawah ni. Okey. D ni terus tukar GTC je. Tak payah pakai D. Uh, better GTC. GTC ni maksudnya good till cancel. Kalau D ni dia ada expired. Lepas pukul 6 dia expired. So andai kata kalau kita punya. Tapi sekarang pun tak ada masalah. Kalau kata order kita expired. Kita boleh renew balik je. Sebab baru-baru ni CKG ada buat update. Dia boleh renew balik. So. Dekat bawah ni ada OCO. OCO ni, bila kita klik, pilih bracket mode. Nampak tak bracket mode? Bila kita pilih bracket mode, pastikan kita highlight dia. Kita tekan dia. Highlight dia jadi warna oranye. Bila dia jadi warna oranye, dia keluar bracket, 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 bracket. Nampak tak? Ni semua bracket. So, bila dia bracket, bila anda tekan je, walaupun anda nak buy market, dia terus keluar kat sini. Anda nak berapa tick profit, anda nak berapa tick stop loss. Pilih saja. Nak adjust 20 tick stop loss, 40 tick profit, place order. Buy market, terus masuk stop loss dengan TP. Harga nak gerak ke? Ah, sebab anda masuk order terus dah ada TP dengan SL. Ah, so, selamat. Tak lah macam, ah, oh, baru nak kini. Kan, lambat. Bracket order adalah order yang paling mudah dan paling ramai gunalah untuk uh, trade. <coughs> untuk peace of mind lah, orang kata. Cara yang paling senang juga. Okay? Tapi, kalau boleh, lebihkan sikit margin. Sebab order bracket ni, uh, ada agak masalah kalau margin anda critical. So, anda kena pilih salah satu saja nanti. Kena buat TP saja, uh, SL saja TP tak boleh bubuh TP tu kalau nak bubuh kena kena cancelkan SL lepas tu kena tutup manual lah Okay so sama juga function dia kalau nak buy limit okay, kita tutup dulu eh. kita tutup dulu kita liquidate je lah kalau kita liquidate tengok eh saya liquidate TP dengan SL tak hilang nampak dia ada Q. kalau saya tekan go flat tadi baru dia hilang so kat sini pun kita boleh cancel cancel all orders cancel lah hilang lah So, kalau sama juga function dia kalau kita pilih untuk limit. Katakanlah harga sekarang dekat 8160 kat sini. Kita nak mungkin 8145. Klik 8145, tekan buy limit, nak queue. And then 40 tick stop loss, uh, TP, 20 tick stop loss. Place order. Okay. Dekat dalam order working, anda nampak satu saja. Sebab apa? Sebab dia belum kena. Okay, dia belum kena. Kalau dah kena, baru dia keluar TP dengan SL dia. Eh, yang tadi kita dah set. Kalau dekat bahagian tab ni, anda boleh add on. Add new widget, pilih order. Order. Okay, dekat dalam order ni, scroll ke bawah, latest punya order kita. Nampak tak? Yang kita queue ni tadi, 8145 kat sini. Yang ini status dia park. Parking. TP dengan SL tu dia tak keluar. Kalau order ni hit. Baru dia keluar TP dengan SL. Uh, sebab entry ni kita queue. Belum kena lagi. Jadi TP dengan SL dia tak boleh queue siap-siap. Sebab kalau dia queue siap-siap. Nanti TP dengan SL yang kena dulu. Uh, so system is very smart. Dia repak dia dulu kat tepi. Dalam server. Kalau order ni kena. Baru dia keluarkan TP dengan SL. Senang. Senangkan kerja kita. Okay. Kalau ada gap yang melebihi SL kita, rugi kita akan lebih besar. Betul? Okay. So, dalam CPO, gap is very common. Dulu lagi dahsyat. Sebab dulu CPO malam tak ada. Siang je. So, malam apabila soya bean oil bergerak, uh, CPO buka pagi lagi banyak gap. So, sekarang bila malam dah ada, gap tu dia dah kurang sikit. Tetapi still ada. So, kena tahu. Stop order yang kita pakai, dia ada 40 tick range. Maksudnya, uh, kita bagi kena dulu eh, sekejap. Saya sambung, sekejap, kita bagi kena dulu entry-nya. Lepas tu sedap, sedap sikit nak cerita pasal stop loss tu. Okay, kena. So ada stop ada TP kan dekat sini kan. Okey stop loss harga 8148. Maksudnya sekarang harga tak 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 ada gap lah. Tapi kalau kata price laju pun 8148 ni dia boleh kena beza. 8146 ke 8145 ke depend. Sebab dia ikut laju. Stop dia tak semestinya dapat harga yang kita kick in. Especially bila price laju, ni ingat eh, satu especially bila price terlalu laju, dan yang kedua adalah bila ada gap. Ada gap is bila nak buka new session. Contohlah malam dah tutup, pagi nak buka. Pagi nak buka tu kadang-kadang ada gap. Ataupun tengah hari rehat, petang nak buka dia ada gap. Gap itu stop loss kita boleh trigger tak lebih daripada 40 point. Maksudnya kalau kat sini, kalau uh, crude oil, satu tick dia bersamaan dengan 0.01. Uh, so maknanya 0.48 ni 48 ni adalah 48 tick. So maknanya stop loss tidak boleh stop loss boleh trigger sampai uh, apa nama? 48 tolak 40. Ah uh, 48108. Ah. Ha. Maksudnya 8108 dia tak boleh lebih. Kalau lebih dia tak kena. Kalau gap itu lebih daripada itu, dia tak kena. Sama juga dengan CPO. CPO satu tick bersama dengan satu. Jadi maksudnya harga kita key in stock loss. Katakanlah RM4,000. So, jika ada gap, dia boleh trigger sampai RM3,960. Maksimum yang dia boleh pergi. Sekiranya, gap itu melebihi 40 tick. Stock loss tak kena So anda kena adjust manually Anda kena cancelkan stock loss yang anda buat tu Dan tutup manually Okay Sebab itu Kalau dalam CPO Kalau tak confident lagi Jangan OV Jangan overnight Tutup di setiap sesi Supaya nak mengelakkan Gap ni lah Gap ni Risiko yang tidak boleh dikawal Walaupun kita letak stock loss Jangan confident Sebab bila dia ada gap Tiada gunanya stock loss itu Ha, mungkin kena tetapi kena banyak beza lah. Daripada stock loss yang anda harapkan mungkin 10 point jadi 30 point. Jadi 40 point. Jadi bukan saya nak takutkan anda. Bagi saya untuk permulaan janganlah overnight. Buat intraday sajalah. Okay. Sekiranya anda ter-overnight ataupun memang nak overnight. Dah buat stock loss ke apa ke pastikan at least at the very minimum 5 minit yang pertama sebelum sesi berikutnya buka tengok position anda sebab apabila gap berlaku takut dia lebih tak kena stop loss dan sebagainya rugi akan berterusan so kalau anda monitor anda tahu lah oh gap dekat sini je tak apalah tak kena lagi stop loss jauh lagi tapi kalau macam oh dah lebih dah over aku kena cancelkan stop loss aku kena buat stop loss yang baru So anda tahu ha, Tak ada lah macam tinggal je Berapa tinggal je kan So kena faham Untuk permulaan Saya saran jangan overnight sajalah ha, Itu yang penting Eh okay. uh, Harap menjawab soalan Cik Nizam okay. So konsep dia Untuk gunakan bracket order Macam tu saja. Okey. Uh, itulah basically yang antara order yang paling mudah yang boleh dibuat. Yang paling penting uh, stop loss, eh sorry. Uh, yang paling penting routine ataupun rule of thumb. Always check balik position dengan order. Okay, nampak tak order dekat atas ni, nampak tak position dekat atas ni, nampak tak position dekat sini, nampak tak order dekat sini. Nampak tak order working dekat bawah ni, nampak tak position dekat bawah ni. Ini semua kena clear sebelum anda nak uh, pergi buat benda lain. Tetapi kalau anda rasa macam okey lah, tak apalah. Aku dah ada stop loss, ada TP. Uh, boleh tinggal, tak ada masalah. Uh, so anda, tapi anda tahulah kalau kena stop loss, kena, dia dah cancelkan TP anda. Kena TP, dia kena cancelkan stop loss anda. Settle. Uh, ini dalam konsep intraday lah. Uh, janganlah uh, overnight pula sebab macam mana pun overnight kalau kata anda kena tengok lah position yang masa malam punya nak buka pula. Jangan tinggal. Sebab macam saya cakap tadi, takut ada gap. Kalau CPO lah, kalau macam crude oil ke, soya ke, ni jarang gap. CPO je banyak gap. Okay. Uh, alright. Ada, kejap saya tengok dulu, ada tak yang saya terlepas untuk security ni terlepas pandang. Ha, ada benda terlupa lah. Okay. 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 Alright. Okay. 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 Uh, ada soalan untuk CQG tak? Sebelum kita cerita pasal AS pula. Uh, so basically the best is and simple order. Satu, masuk terus pakai bracket ataupun kalau kata anda tak nak pakai bracket daripada awan, unhighlightkan dia tutup dulu go flat masuk dengan cara macam ni pun boleh fill notification ni pergi dekat bawah ni pilih bracket kan. masukkan target dan tipi anda ada di sini ok begitu sahaja untungnya bila kita trade dengan platform yang agak canggih sikit dia mudah Zaman saya dulu mula-mula tahu pasal CPO ni tak ada platform macam ni. Kita pakai platform nama dia J Trader. Very hard. Chat pun tak ada. Ah nak itu memang kena tahu tak pakai stop order ke nak pakai market kena limit order ke kalau kena TP SL kena cancelkan cepat-cepat takut dia trigger balik. Dia tak ada automatically dan sebagainya. Sekarang senang. Semua sistem buat Ah betul Cik Zamri, agak pening juga sebab itu kalau siapa yang rasa confident nak pakai CQG, ah macam link yang saya bagi tadi, apply CQG dan try play with the demo punya version. Ah buat order, tengok balik video, buat bila anda dah play around anda akan nampak sebab dalam subjek key in order ataupun platform ni dia memerlukan practical dia sangat susah nak faham selagi anda tak buat. Sebab itu penggunaan demo itu sangat penting dan apabila orang tu dah trade sekali dua dia akan lebih faham pasal order. Ah uh, PD saya tak tipu, saya tak bohong. Sebab dah 12 13 tahun kita cerita bagi nak agak kadang-kadang susah nak faham ada persen. bukan tak faham langsung faham especially kalau orang dah memang pernah trade dia akan lagi faham lah tetapi uh, bila anda dah kiri sekali dua. Walaupun masa kiri tu rasa coffee confused lagi. Tetapi kalau anda tengok balik video, anda dah faham dah semua. Baru anda tahu, oh fungsi dia macam itu, macam itu, macam ini, macam ini. Sebab anda dah dah dah, dah, praktik, dah praktikkan benda tu. Ya, yeah, paper trade tu uh, maksudnya uh, demo lah. Yang ni lah, yang kita buat ni adalah kira-kira consider -kira -kira paper trade lah. Cuma tak ada CPO. Sebab dia tak ada data kalau untuk demo CPO. So, kita kena try buat dekat crude oil ataupun soya bean oil lah. ada soalan tak untuk CQG sebelum kita nak masuk bahagian AES GTS yang lagi uh, pening sikit lah. Uh. Boleh, betul Cik Zamri, betul. Saya setuju. Kalau guna satu sahaja cara, contohnya macam masuk bracket saja, mungkin akan lebih mahir. Yang lain-lain tu kemudian, boleh tak ada masalah. Sebab kebanyakannya memang buat macam tu. Dia pakai bracket je. Haa ni semua kena ingat untuk highlight ke lah bracket ni highlight lepas nah, tu masuk order nak buy market ke nak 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 queue ke ada TP ada SL set berapa tick yang kita nak TP berapa tick SL yang kita nak dah place ya, tinggal dah tak ada masalah lah itu cara yang paling mudah ah, yang lain-lain tu insyaAllah along the way dia akan lebih nampak lebih nampak lebih nampak boleh lah nak kaji benda-benda lain lah tapi that is the most basic Yang kita perlu tahu nak buat lah Pakai bracket Modal untuk demo tak boleh setting Dia memang bagi RM100,000 RM100,000 USD So kalau kita dah tukar dalam MYR Dia dapat RM440,000 RM445,000 tu lah Macam dalam trading view anda boleh setting berapa modal yang anda boleh set tapi dalam CQG tak dia memang bagi 100,000 USD Kalau anda uh, highlight, bila anda highlight bracket ni, dia jadi warna urin. Bila anda tekan balik, dia unhighlight lah. Bila anda, unhighlight, anda buy market, dia, dia hanya buy market saja. Dia tidak ada TP dengan SL tu tak keluar. Kecuali kalau anda pilih dekat field notification tadi tu lah, yang pop up tu. Nak tukar color background Good question Boleh Okay macam mana caranya Apa-apa kan Dia pergi dekat setting Preferences dia Gambar gear yang bawah ni Okay gambar gear yang bawah ni Sebelah kiri bawah ni Nampak eh Bila kita highlight kan Keser tu Dia letak keser tu dekat gambar gear ni Dia keluar preferences So bila kita klik Dia keluar kat sini Dia ada interface kalau anda nak tukar password pun kat sini eh. Ha, tekan change password. Okey, interface dia ni pilih theme. Theme dia anda nak dark ke, nak light ke. Kalau pilih light, dia tukar jadi warna putih lah. Which is, saya tak berapa gemar sangat warna putih ni sebab sakit mata. Saya lebih suka dark background. Tetapi, itu terpulang kepada individu. Ada orang suka sebab senang nampak lagi lagi terang. Ha, macam saya lebih kepada dark lah. Okay, tukar dekat team saja. Color candle ni pun anda nak tukar pun boleh sebenarnya. Nak jadikan dia biru merah ke, hijau merah ke, boleh. Ha, nak pilih green. Eh tak, ni bicycle color. Sekejap. Uh, ni bukan color candle, ni bicycle color ni. Ah, ha, Dia color yang ni Haa takpelah yang tu tak penting lah Haa dia jadi biru Biru merah Ah, ha, inilah yang selesa, yang selesa hijau dengan merah lah Okay lah ha, boleh main-main lah kat situ Tak kisah pun Eh, uh, Lepas tu Haa uh, Itulah yang dia punya Bahagian setting yang penting yang itulah Lepas tu pangkar je balik apa-apa setting yang anda buat, dah buat. Jika anda nak log out. Dekat bawah ni. Ada gambar keluar ni kan. Gambar macam anak panah tu. Tekan je dia akan log out. Bila anda tekan log out. Dia log out lah. Dan dia terus save. Apa-apa setting yang anda dah buat. Dia terus save. Terus save dalam server. Dia tak perlu nak tekan save lagi. So bila anda login balik. Dia akan jadi macam as per it is. Sekarang ni lah. Okay. So sekarang ni Suruh nak sambung guna demo Pakai email address baru selepas sebulan Ada ha, Dia demo dia seminggu je bukan sebulan Lepas seminggu kena tukar dah email baru ah, ha, Macam saya dah Even saya yang buat webinar ni eh, Kadang-kadang sebulan dua kali Atau sebulan sekali Maknanya dalam masa setahun Saya perlukan 12 ataupun 24 email baru Untuk register demo ni lah Sebab after one week Saya dah tak ada guna dah kita dah minta dekat CQG At least provide Lah satu ID untuk kita buat training Senang ID yang tak akan expired Ataupun satu email saya yang tak perlu uh, Ada limitation Maksudnya dah lepas minggu kita boleh pakai email yang sama Dia orang kata tak boleh lah Itu lain ini apa semua agak Susah tu So terpaksa gunakan cara yang Macam saya gunakan Macam yang tuan dan puan gunakan saya pun gunakan cara yang sama which is tukar email uh, kalau maksimalkan chat ok maksimalkan chat macam ni uh, ini order yang TP dengan XL ni yang ada kuning dengan apa ni lah L1 ni adalah position kita lah kita boleh nampak lah tapi dia, kat sini kita kita tak boleh drag dia tak macam trading view uh, dekat sini dia tak boleh drag Cuma yang kalau kata ada nampak anak panah, anak panah ni serabut eh, semacara, Nanti tak clear nak tengok chat tu kan. Dekat bawah ni, tukar. Dekat manage chat ni. Manage chat ni, dekat bawah. Bila anda tekan, dekat bawah, scroll ke bawah, pil order ni, dia ada mata. Tutup mata dia. Ada ha, dia hilang lah. So, tak adalah serabut sangat. So, dekat-dekat sini anda boleh, boleh, boleh play around lah. Contoh anda nak bar counting. Tekan. Ada ha, dia keluar dekat sini nampak. Lagi 11 minit keluar kinder baru maksudnya. Ha. Ya. Pun boleh juga. Ini, ini yang tak berapa penting tapi spesifik-spesifik uh, benda-benda sini boleh boleh try play around lah. Uh, boleh juga tengok dekat uh, YouTube saya tu ataupun CQG for further details lah Siapa nak uh, Lagi In depth kan Apa Setiap satu benda tu Apa benda-benda apa benda, uh, Boleh Tengok dekat sini What's new ni Dengan help ni uh, Dia ada Banyak lah dia terangkan Dia punya apa ni kalau buat TA guna trading view, nak transfer ke CQG guna bracket order. Sekejap, tak faham. Kalau buat TA guna trading view, nak transfer ke CGS. CGS ni CQG lah kot. Okay. <coughs> dulu, dulu trading view boleh link dengan CQG. Okay. Dulu, Maksudnya bila kita key in dekat trading view Order tu masuk dekat CGMG Kita tak perlu key in kat sini pun Seseorang so, yang dah memang dah biasa pakai paper trade Dia terus senang key in dekat trading view je Sama je macam dia key in uh, Paper trade dia Tetapi since Julai 2020 Dua Lebih kurang 6 bulan yang lepas trading view eh bukan CQG eh. trading view telah decide untuk keluarkan CQG link daripada dia punya trading view. So sejak daripada tu kita tak boleh linkkan lagi lah dengan trading view. So untuk key in order tu memang kena directly dekat sini lah dekat dekat CQG sendiri dan chat kita boleh tengok dekat CQG tak ada masalah. Tetapi ada orang dia suka nak guna trading view sebab chat trading view adalah uh, lebih canggih lebih banyak indikator anda boleh custom made indikator dan sebagainya so yang tu terpulang so kalau kata anda nak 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 tengok chart refer dekat trading view tetapi in order dekat trading view atau IAS eh, yes, tak ada masalah sebab ramai je yang buat macam tu boleh nak stack EMA ke yang lain-lain ke boleh dekat study ni anda klik study, uh, pilih je. MA adalah moving average. So, kalau anda pergi dekat setting dia, simple ni anda tukar ke kepada exponential. Dia jadi MA lah. Klik to okay. Lepas tu, dekat atas ni lah. Boleh nampak ke? Biru ni adalah line MA je lah. Line moving average dia. senang macam tu. Nampak? Exponential 21. Chat dia sama dengan trading view. Tetapi trading view anda pastikan live lah. Kalau tak live dia ada 15 minit delay. Macam ni. Oh ni tak ada market. Ah ni macam ni. Nampak? D. Dia ada D. Market open data is delay. Ah tapi sebenarnya market tak open. Mula-mula. Uh, sebab. Uh, nampak? delay 15 minit. So anda klik learn more tu anda boleh add on data anda MYX dia tambah lebih kurang dalam 1 dolar sebulan. Kalau trading view lah. Chart bentuk dia apa semua, candle semua dia akan samalah dengan CQG. Dalam CGS boleh buat TA tak? Maksud tuan mungkin CQG kot. TA technical analysis lah. Technical analysis ni lah. Chat kalau nak garis-garis ni semua kat sini je. Saya so, nak buat trend line ke. Dia tak banyak. Dia basic je. Kalau untuk drawing apa semua dia basic. Uh, kalau indicator pun agak basic je lah. Adalah Bollinger Bank, RSI, ADX, Ichimoku, MACD, RSI, Pivot. Uh, tapi kalau trading view dia lagi banyak. kalau nak convert dari AS ke CQG, boleh. Dia ambil masa dalam satu ke dua hari bekerja. Ha. Sebenarnya tiga hari, tapi insyaAllah satu ke dua hari itu biasanya dah settle lah. Back testing tak ada. Dia this back back test yang ada testing sendiri macam ni lah. Contoh, anda tengok berapa data dia yang dia bagi kat belakang. Contoh kalau daily kan, untuk crude oil ni pun, tak banyak data dia. Haa. Sampai sini boleh lah. So, anda create lah indicator apa untuk kena kena, kena tulis sendiri lah. Macam tu Dia tak macam trading view yang mana backtest dia anda boleh run. Sistem masuk, pilih apa semua, dia jalan, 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 jalan sendiri kan. Dia bagi tunjuk anda result. Tak ada. Sebab tu saya cakap, untuk charting purpose, trading view is still the best. Sebab dia macam-macam boleh buat. Ha, tapi, untuk key in order ataupun basic purpose untuk key in order. Memang CQG memang okey lah. Uh, compare to ASGTS sebab kita ada dua option tu je. Uh, dan kalau kata dalam Malaysia ni. Broker yang terbaik. Bu, bukan broker sorry. Platform yang terbaik. Yang yang anda dapat. Yang paling baik adalah CQG. Uh, the best daripada platform-platform yang lain boleh, boleh access untuk mobile. Okey, 120 ringgit ni bulanan ni dia tolak daripada account trading kita. Contoh yang kita deposit margin apa semua tu kan. Okey, contoh untuk fees bulan November dia akan tolak lebih kurang dalam first week of December, bulan berikutnya. Sebab 120 ringgit ni tak semestinya anda kena charge. Sebab anda ada option Kalau anda memang traders Yang memang hari-hari trade banyak Lebih dari Dalam sebulan lot anda lebih daripada 100 100 ni Maksudnya satu lot anda jual Satu lot anda beli Dia dah kira sebagai dua Ha. So kalau kira 50 lot anda masuk dalam Satu bulan 50 buy dan 50 sell Cukuplah kira 100 anda akan dapat wave lah. Tak perlu bayar pun RM120 tu. Ha, sebab itu, fees ditolak di bulan di awal bulan berikutnya. Sebab dia nak tengok anda ada volume ke tak ada. Kalau lebih daripada RM100, tak kenalah. Tolak RM120 tu. Kalau kurang, dia tolak lah. Dia akan tolak daripada account trading je. Okay. Ha, kita mula, kita start GTS pula lah. Ada yang dah yang years. Okay, so CQG nanti kalau ada apa-apa -apa soalan nanti boleh uh, tanya boleh lepas ni. Okay, untuk ASGTS, demo dia pun sebenarnya ASGTS demo dia lagi <laughs> lagi poyo lah sebenarnya. Okay, eh. Okey, ni ASGTS. Uh, kita tutup dulu. Kita kosongkan dia dulu. Okey, ASGTS dia punya demo. Dia punya demo ni. Dia UAT tau. UAT ni maksudnya uh, apa nama? Uh, apa nama ya? Eh? Uh, UAT ni maksudnya ada testing punya ni lah. Apa nama dia kejap. Tak ingat lah pula. Uh, maksudnya, maksudnya, maksudnya macam ni lah. Macam tadi CQG, demo dia, real life tau. Dengan market yang betul-betul market. Bukanlah kita trade dengan orang tu secara live. Tetapi market yang bergerak tu ada live market. Maknanya order yang yang betul-betul trader tengah trade. ah uh, cuma kita masuk tu demo lah. Tetapi dalam ASGTS eh, yes, demo ni dia bukan live. Dia uh, harga mengarut lepas tu kita trade ni lebih kurang macam dengan orang yang buat testing juga. ah ha, bukan dengan bukan bukan volume yang live lah. Okay. So GTS bila anda buka dia ada keluar agreement apa, -apa semua tu so anda kecilkan header dia tu untuk agree to that agreement. Lepas tu anda pilih market data, real time price quote anda susun macam ni. Besarkan dia sikit. Okay, lebih kurang besar tu okey lah. Right click dia lock dia supaya dia tak bergerak. kalau dia bergerak-gerak susah. Kadang, kadang ada benda masuk belakang dia. Kita klik tak ada. Tak keluar. tak keluar. Sebenarnya dia duduk menyorok belakang. Uh, BMD. Bursa Malaysia Derivative. So bila anda select contract. Yang the only best thing sebab AIS is contract dia. Tak perlu nak hafal-hafal kod. Bila anda buka tapi kod tu pun sebenarnya saya bagi je. Dalam channel. Tak ada masalah pun. Group palm oil. Tekan futures. So dekat sini. Pilih saja. Palm oil Februari. So FCPO G3. So tekan OK. Keluarlah dekat sini. Nampak lah kod dia FCPO G3. Sekarang kita trade Februari eh. Okay. Tapi of course CPO tak ada juga dan market close lah. So, kita pakai sibun. Pilih soya bean oil futures. Pilih futures. Pilih Januari. Okay. Nampak lah volume dia? 923 je sahaja. Compare dengan live dekat... Uh, QG tadi volume dia untuk soya yeah. Oh komm, let it rain, ja. Manage column. All columns, okay, sorry. Lepas tu pilih total, total contract volume. Okay, 49,397. Kalau aku, of course lah, king of commodity, 135,000 volume dia. So, sini 900 je. Ha, so, anda tahulah kenapa. Sebab dia bukan real macam CQG tadi. Uh, kita ambil ni max. Untuk masuk crude oil. Eh, crude oil apa kontrak tadi? tu lah Januari Belum Februari lagi Okay uh, Dia bawa RM10,000 Sedangkan dah RM150,000 lebih lah lot dia Okey, So lepas tu kita masukkan order Enter order yang RSB ni Letak kat tepi Lock kan dia Okey, Kenapa right click Kena lock Kalau anda tak lock Contohlah ni pun sama anda tak lock Okay Tekan anda tertutup kita buat buat ni pula besar. So bila anda klik order, enter order. Lepas tu tekan pula benda ni. Tak nampak. Mana ordernya? Dah tekan banyak kali, tak nampak. Dah tekan banyak kali, tak nampak. Hilang. Apa? Dia kat belakang lagi. Padahal dia dah berlapis-lapis kat belakang tu. Macam ni. Wah. So, penting untuk kita lock supaya dia tidak berlapis-lapis tu lah. Okay, lock dia. Right click header, lock. Lepas tu masukkan account info. Okay, ni kecilkan sikit lah. Account info. Account info adalah info account kita lah. Dan ini ni besar sikit tak apa Haa demo ni pun Orang lain dah pakai sebenarnya Haa tu yang pelik-pelik tu Luar bawah lah, nampak Sebab dia demo yang sama Orang lain yang pakai Haa beberapa orang yang pakai Sebab tu kalau kata siapa nak apply demo sikit GTS AES GTS AES ni Dia Kena kongsi Haa kadang-kadang Tiba-tiba anda login Haa orang lain pun login dan dia ada beberapa saja uh, demo. Dia memang tak tak ada expiry tetapi susah juga lah senang dapatkan demo dia ni. Okay? Nah, kalau dapat pun macam ni lah. Okay, kita try eh, untuk key in, untuk buat order. Sebab kadang-kadang dia ada masalah bila kita key in order, dia cakap kita tak cukup margin lah apalah. Padahal ada 4 juta lebih. Uh, dia bukan apa. Bukan nak cakap apa sebab ASDTS eh, ni demo dia teruk. Uh, kita tak boleh nak betul-betul perform tunjuk macam real life. Okay. ini uh, order tab. Saya terangkan sikit dulu. Minum sikit eh. Saya eh, makan gula-gula hat sikit. sebab. Eh. Dekat tengah perit. Usi bengkak Ada gigi tunggul ni Tak cabut lagi Usi tu bengkak pula Okay uh, Dekat sebelah atas ni Order ni Dia ada Dia adalah consider working order lah uh, Yang belah bawah adalah order yang dah fill Okay yeah, Ini position Yang ada position Yang kita tengok dekat net Ataupun senang tengok dekat sebelah sini Sebelah kiri bawah Ada net Okay. Satu adalah buy, Dua adalah dua buy, Negatif dua adalah dua set. Macam so, itulah konsep. Eh. Kan? Okay. Cara nak order, kalau kita nak key in code ni, baru nak key in FCPOG lambat. So, cara yang mudah adalah kita double click dekat last done ni. Contoh, dekat ni kan, soya ni kan, kita double click. So, dia terus masuk code siap-siap, dia bagi last price. Okay, siap. So kita just adjust lah. Kalau kita nak market order, klik je market. Kotak market ni kita buy. Kalau boleh lah. ZLF sekarang tak ada, tak ada position net kosong. So kita masuk buy. Hmm, dah agak lah. Dia tak mampu mempunyai dah. Maji. Maji dah ada 4 juta. Tapi cakap limit tak cukup. Apa-apa lah. Geram lah. Okay. So imagine kalau Majin tu okay sebenarnya sebenarnya live bila anda buy market dia terus lima <laughs> lima juta. Padahal majin soya lima belas ribu ya leh betul lah. Lepas tu bila ada yes, order tu pergi kat bawah. Order tu pergi kat bawah, kira anda ada position lah. So, ZLF3 ni akan jadi satu lah. So, dia untuk demo yes ni, anda kena banyak pakai imagination. So, itu kalau market order. Okay. Uh, saya lah. Tadi kalau buy kita try sell. Dapat tak? Ah, okay. Sell berjaya. Tak tahu kenapa. <laughs> sell berjaya. Okay, dia dah masuk eh. Market, sell market. Pop, tu dapat. 7233 So dekat ZLF3 ni Which is kita masuk Januari ni kan Kod eh, dekat bawah ni sebelah kiri ni ada negatif satu. So negatif satu ni sell dah dapat lah. So maknanya kita dah ada position negatif satu. Abaikan je lah yang lain-lain ni. Nah, sebab itulah yang the best yang kita boleh dapat untuk demo ni. So uh, negatif satu. Kita dah ada sell, sell position. Macam mana kita nak tutup balik. Buy market balik lah. Kalau cara yang paling cepat lah. Uh, so dia jadi kosong nampak. Lah, ada satu sell dan satu buy. Dekat sini. Alright. Uh, profit and loss dia semua dekat sini lah. PNL ni Dia combine semua lah Tapi sebab dia jadi 6400 Sebab dia dah campur-campur Entah -campur apa-apa Kontrak lain ni lah FEPO pun dia orang masuk Padahal FEPO ni Bukan ada volume pun Jadi Yang orang yang testing lah Yang, yang lain Lepas tu uh, Apa nama uh, Itu kalau market okay, Kalau kata nak key in Limit Limit order eh Macam tadi kita faham kan Limit order uh, Kalau kita nak beli below market price kita kena pakai buy limit so buy limit konsep dia senang kita tengok B dengan ask ni B dengan ask ni uh, buy dia 7236 sell dia 7238 so kita kena key in lebih rendah daripada 7236 So dekat sini harga kita kena select 72 katakanlah 33. Lepas tu kita buy. Ha. Nah, kalau ikutkan, buy tu masuk lah. Dia queue dekat sini. Tapi kita try buat sell. Kalau sell, kita kena ambil atas daripada harga semasa, which is atas daripada as ni, 7238. So, kita ambil 7240. Kita tekan sell. Ha. Nah, kalau sell masuk pula, tak tahulah. Tak tahu kenapa. So, dia queue lah 7240 kat sini. Okay, kalau harga naik, dia trigger lah. So, bila dia trigger, working order ni dia akan pergi kat bawah sebab kat bawah ni adalah history. So dekat sini dia akan adjust balik jadi negatif 1 masuk ada position. Okay itu kalau buy sell yang normal. Macam mana kalau nak buat stop loss okey kata kalau kita dah ada position position nak senang masuk sell market lah. Okey ni dah ada satu sell eh. So bila bila dah ada sejuk Bila dah ada ya ya Okay, bila dah ada bila dah ada sell position, katakan kita nak buat stop loss eh. Kita nak buat stop loss cara dia tekan stop trigger ni. Ini ada condition normal eh. So bila kita tekan condition ni, kita letak berapa stop loss kita nak. So bila kita nak masuk sell position, Stop loss kena buy stop lah atas lagi daripada harga 7236 tadi yang kita masuk. So, ask kan 7240. Ni, So kita letak atas lagi daripada 7240. So kita letak 7250. Tetapi ya, dia ada dia ada price uh, yang sebelah kiri ni. Yang sebelah kiri ni adalah range dia. Macam tadi dekat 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 CQG dia ada stop order. Tapi yang uh, GTS Asia ni dia stop limit. Dia bukan stop order, dia lain sikit. Maknanya limit yang 40 tick yang saya cakap dekat CQG tadi anda kena letak range sendiri. Macam mana letak range sendiri? 7, 2, 6, 0. Kita ambil 10 tick. So, maknanya range stop loss tu dia akan kena antara 7, 2, 5, 0 ke 7, 2, 6, 0. So, kita tekan buy. So, dia akan queue lah. So, maknanya queue kat sini dapat tak? Stop loss trigger 7, 2, 5 sehingga 7, 2, 6, 0. So, dia akan kena dalam range tu. So kita kenapa kita kena buat range tu sebab kalau tak ada range bila price laju dia boleh tak trigger dia akan jadi slippage. So at least minimum anda kena letak 10 tick. Lebih lagi bagus. Kalau nak buat 40 ke tick ke nak buat 80 tick ke lagi bagus. Ah, uh, kalau limit ni anda boleh set lebih daripada 40 yang stop tadi anda boleh letak sampai 80. Maksimum dia. Okey. Itu kalau normal condition. Normal condition ni kalau kena salah satu. Eh, uh, ini cancel dulu. So kalau nak buat TP senang je lah. Tip, uh, nak buat TP. Ni kan kita ada sell position kan. Nampak kan ni. Ni ZLF3 ni. Sell position. So loss kita dah buat. TP is uh, harga yang lebih rendah lah. Which is 7, 2, kosong ke. So, tekan je buy. Uh, dia jadi TP. Sepatutnya ada ada lah order tu. Sepatutnya dekat sini. Tapi tak tahu kenapa function dia macam tu. So, kalau kena stock loss, TP tu kita kena manually cancel. Kalau kena stock loss uh, TP pula, stock loss ni kita kena manually cancel. Macam mana? Delete. Right click terus delete. Kalau kita tak cancel, dia trigger dia akan buka position yang lain. Walaupun kita dah tak ada position. Okay. Yang tu kalau manual. Sebab apa? Sebab kita pakai normal order. Okay. Macam mana pula kalau kita dah ada position. Okay. Position tadi saya tak tutup lagi. Ada negatif satu. The best way kita buat OCO. OCO ni kita dekat condition ni kita tukar OCO. OCO ni maksudnya one cancel others. One cancel others ni. One cancel others ni kalau kena stop loss, TP dia automatically cancel. Kalau kena TP, stop loss dia automatically cancel. Dia tak perlu manual macam tadi yang pakai normal condition. Okay. Uh, bila anda dah ada sell position, anda kena pilih buy lah untuk OCO. Okay, ni sell kan? So, dia kena berlawanan. So, stop loss, anda buat atas daripada harga semasa lah which is atas daripada 7240 ni. So letaklah 7250 katakan. Toler, apa benda toler ni? Dekat sini ada ni kan. So kalau kita naikkan toler ni. Okey dia sebab satu tick. soya sama dengan 0.01. So kalau 0.08 dia sama dengan 5 tick. 0.1 sama dengan 10 tick. Toler ni adalah range yang saya cakap tadi tu. Bila dalam OCO, Toler ni adalah tolerance dia yang Maknanya stop loss yang kita set 7250 ke 7260 Sebelah kiri ni dia jadi TP So TP which is yang 7220 dari kita, kita buat tadi lah So kita tekan je buy Tak sikit baik dia masuk So maksudnya order ni adalah order OCO Kalau kena TP 7220 Stop loss ni dia akan cancel kalau kena stop loss, TP ni dia akan cancel. Sebab order ni dia kira sekali. Dia ada dua. Ah, ha. Dah kena. Kena stop loss. Ha. So, position dah jadi kosong. Nampak eh? TP, TP jadi dia hilang sekali. Dah tak ada position. So, kita tak perlu nak manual cancel dengan lagi order tu. So, kalau kata anda pakai ASGTS, the best way, masuk position, lepas tu buat OCO. Atau, cuma jangan confuse. Kalau kata normal condition, stop loss, yang ini trigger, yang ini limit. Ah ha, dia Entry dia lain. Entry ya bila tak perlu tekan stop trigger. Sama juga kalau TP tak perlu tekan stop trigger. Tapi kalau nak buat stop loss, kena tekan stop trigger. Yang ini trigger, yang ini limit range dia. Tetapi kalau OCO, stop loss dia dekat sebelah sini. Ini stop loss, ini dia punya limit dia, yang dia punya tolerance dia. Dia pelik. Dia kenapa macam tu dia buat? Saya tak tahu kenapa. Sebelah kiri ni pula dia bukan limit. Dia adalah TP dia. Okay. Dan dalam CQG tadi. Dalam CQG tadi. Kita panggil bracket order. Masuk entry. TP dengan SL sekali. Terentak tiga. Dalam AS dia panggil bull and bear. Okay. Bull and bear ni pula. Cara key in dia. Entry kat sebelah sini lah. Itu apa kita nak masuk Contohnya uh, 7290 Untuk sell Katakan kan Profit dengan stop loss dia pula Dia tak boleh key in price Dia kena key in Tick saja, Buy tick So kena tahu Perbezaan antara normal OCO dengan Bull bear tu tadi So kalau dalam kes ni Katakanlah anda nak sell dekat 7290 anda nak TP 30 point. Anda kena buat 0 poin. Kena buat naik kan ni. 0.3 lah. Tick dia. Tapi kalau dalam CPO jangan letak 0.3. Letak 30 lah. Ha, sebab satu tick dia bersama dengan satu. Loss dia pula katakanlah nak buat 10. Naik kan 10 tak boleh lah. 15 lah. Ha, lepas tu katakan toler dia nak buat 5. Lepas tu nak tekan sell. Nampak ada keluar sini. Maksudnya, anda nak sell dekat harga 7290 Condition bear. Bear sebab apa? Sebab anda nak sell lah. Nak sell, anda expect harga nak jatuh lah. Bear ni bearish lah. Kalau bull, bullish. Harga nak naik. So, P adalah profit. Profit 33 0.3 lah okey kalau CPO dia 30 lah L sama dengan loss loss sama dengan 15 tick range ataupun limit tolerance 5 tick so so loss adalah 5 tick ke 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 20 tick plus plus minus yang 5 ni lah okey so andai kata dia trigger So untuk kita try bagi dia tiga. Tengok boleh tak? 775 tetap 776. 77 lah. Ya, okay. sekarang tu sekarang sale 77 sekarang buyer 7773. Turun dengan sikit. 7 8. Tengok ada orang nak ambil tak? Ya? Okey, Seller nampak 7 7274 kita lah ni. Yang satu lot ni. Okay. <coughs> Sekejap, kita tunggu dia match. Eh. Anda akan nampak dia hanya tinggal OCO saja. Yang sell ni dia akan masuk position jadi sell negatif satu. Uh, macam lambat so kita tak nak masa, kita bagilah dekat 73 ni. So katakanlah hit. Okey. Okey dah hit dah masuk position entry dah kena. Jadi yang yang bull bear tadi dia akan hanya jadi OCO saja. Dia akan tinggal TP yang dah di set sebagai berapa tick tadi 20 tick. Um uh, 30 tick. 30 tick. Maknanya 73 tolak 30 a uh, 7243 lah. Lepas tu stop loss yang kita letak 15 tick ke Uh, dengan tolerance 5 tick 7293 ke 72 eh sorry 7288 ke 7293. Okey. Dia jadi macam tu. So kena ingat sekali lagi uh, a under normal kalau nak buat order buy ke sell macam biasa saja tak perlu tick apa-apa. Ni tak perlu tick. Ni pun ni kalau nak buat market order lah. Dia tak perlu pilih price. Lepas tu kalau nak buat stop loss kena letak tick stop trigger ni ini adalah price stop loss dan sebelah sini adalah limit ataupun tolerance dia berapa tick ya, tapi kena kena isi buy price dan jika anda ada position nak buat OCO okay, position masuk biasa lah macam contoh masuk market dah ada position buy kan Katakanlah. kan -kata. buat OCO It sell kalau buy position, kalau kalau sell position, pilih buy lah. Okay. So, ini adalah stop loss dia. Ini adalah tolerance dia, limit dia, range dia. Yang sebelah sini pula adalah TP dia. Okay. Kalau bull and bear pula, dia sekali. Entry, TP dengan SL. Tetapi yang sebelah kiri ni pula, dia jadi entry. Okay. Dan TP dia pakai tick, stop loss dia pakai tick. Dan tolerance dia pun pakai tick. Agak confusing sikit uh, Tetapi The best way juga Untuk ASGTS adalah Pakai bull and bear, Macam mana CQG pakai Bracket tadi So Konsep dia lebih kurang sama Tetapi Nama dan bentuk dia berbeza uh. Uh, Kelemahan dia Dia tak ada GTC Maknanya order dia Always expired After pukul 6 Kalau kata anda ada We position dan sebagainya OCO ke bracket kan dah kena kick in balik. Di sisi yang berikutnya. Dia tak carry forward. Uh, dan sama juga yang benda paling penting. Rules of thumb. Tengok check position dekat sini. Net, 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 net ni. Kalau semua dah kosong, okey lah. Working order. Working order kat sini. Okay. Dan kalau position, dekat sini anda nak pakai close position ni. Anda pastikan kena klik dulu. Kalau macam ni dia tak boleh. Dia, dia tulis macam ni. So anda kena klik dulu apa benda. Yang ni katakanlah the position. So klik close position. Nak pakai tutup position pakai ni, pastikan anda klik market order. Sebab kalau anda tak klik market order, dia boleh jadi queue. Dan dia akan create confusing dan order anda boleh jadi berlapis. So kalau nak pakai yang close position dia ni Klik market order Lepas tu baru tutup Dan pastikan dia kosong lah Okay Ini kita cancel dulu Pergi position pilih close position Tukar market order tutup Okay The ZLF dah jadi Net kosong Tengok dekat net eh Err... Yang lain, boleh tutup pun Hmm, dia tak effect pun Okay Oh, dah tutup lah, soya aku in ni, ni Eh, sibuk uh, bursa punya tak boleh sebab tak, tak buka. Kalau buka pun ni ada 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 kontrak yang dah dah tak boleh ni, tak boleh trade pun Hmm, tengok dia jadi pending, status dia jadi pending. Okey. Sama juga rules of thumb dia. Eh? Sekejap uh, saya tengok ada tak terlepas pandang. Okay lah basically. Semudah Cuma reminder tu kena jaga. Uh, rutin kita ataupun uh, rules of thumb. Always check balik position. Net order. Dengan working order. Okay. Kalau dua-dua ni dah okay. Dah check. Dah tak ada. Uh, then anda nak log out ke, tak kisah, tak ada masalah. Okay, macam ni. Okay, position uh, working order dah tak ada. Ah, uh, position ni andaikan semua dah kosong lah. Kita ambil yang soya je lah. Soya kosong, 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 kosong. Ah, dah. Lepas tu boleh login lah. Bo boleh login pula. Boleh log out lah. Nak log out, exit properly dekat sini. Are you sure you want to exit? Yes. Lepas tu, save. Kalau anda tak save, nanti masuk anda kena setting balik semua. Dia tak save. Uh, dia tak jadi macam ni. So, setiap kali nak masuk, nak kena setting, letih juga. So, kalau anda dah save, dia masuk, dia akan jadi sama juga macam ni. Konsep dia. Okay. Ah, uh, eight minutes later. Time to sleep mode. Oh, ah, itulah tadi anak ni. Buka ikon kuat sangat tak perasan. Hari dah lari sebelum. Okey. Uh, untuk ASDTS, ada apa-apa soalan tak? Ada ke yang nak pakai ASDTS? Ke ramai memang nak pakai SQG? So kalau kita maybe ni prefer berapa lama kena pakai AS sebelum convert SQG? Itu uh, terpulang atas diri masing-masing. Sebab ada juga yang memang Terus pakai CQG pun ada uh, sebab uh, dia mungkin rasa lagi convenient. Yang penting kalau anda tak rasa RM120 sebulan itu membebankan, go for it. Terus pergi CQG better. Tak payah bermaksud dengan years. Tapi kalau anda rasa macam tak naklah, dah lah baru lagi. Baru nak cuba-cuba, nak test. Nanti dah okey, dah trade, dah banyak profit Baru nak pindah ke CQG. Dia tak ada masalah, boleh pakai AES uh, Cuma AES dia, yelah, dia ada kelemahan dia sikit lah uh. Cuma anda tak adalah terbeban dengan uh, bulanan monthly fees tu uh, Cuma nak tukar anytime boleh Daripada AES nak pergi CQG boleh Daripada CQG nak turun balik pergi AES pun tak ada masalah Just kena beritahu kita je lah Dan kita Sarankan Buat awal bulan lah Sebab CQG tu Walaupun hujung bulan Kalau anda nak juga Dia akan still Charge full RM120 tu ha, Rugilah jadi Ada tak soalan lain? Nanti kalau dah habis ni saya akan convert video ni tadi. Lepas tu nanti saya akan upload bagi link dekat Cik Afifah ataupun Afi. Nanti dia akan share lah dekat participant semua nanti. Anda juga boleh tengok video-video lain. Ah, WhatsApp saya je Cik Sazwi. Nak kalau nak convert. Bagi kita je. Oh, sama Cik Razak. Nanti kalau kata ada apa-apa yang tak clear lagi, kita masa kalau anda buat CQG demo ke, ada rasa tak jelas ke, apa ke kan. Feel free untuk tanya, untuk WhatsApp, untuk pakai telegram. Saya ada je. InsyaAllah kita cuba terangkan lebih detail lagi Dan kalau perlu kadang-kadang saya buat short video Untuk explain ke satu-satu benda tu Satu-satu topik tu Bagi tahu saya buat lah Ada juga beberapa short video yang memang kita fokus Macam mana nak buat bracket order saja Macam mana nak buat OCO saja Dekat YouTube channel saya tu boleh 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 tengok lah uh, Kebanyakannya sama Tetapi baru-baru ni ada few short video yang saya buat Untuk CQG Kalau kata nak Beberapa tips yang lain Boleh tengok jugalah nah, Dia boleh pilih salah satu je Seful Kalau kita nak pilih CQG Dalam satu-satu masa tu Kita boleh Pakai CQG saja, Tak boleh pakai AES Kalau kita pilih AES CQG Kita tak boleh uh, Pakailah uh, Macam tu dia Ah betul kalau untuk live kena tunggu account proof dulu lah. Kalau kata untuk sementara ni Cik Osman boleh apply yang demo dulu lah. Yang demo link saya bagi tu sekejap saya bagi sekali lagi. Ah uh, ni. Ah nanti kalau apply demo dekat sini. Ah ni linknya yang saya bagi dekat chat. Boleh terus klik dekat link tu untuk register ataupun boleh simpan dulu link tu bila perlu nak register. Sebab anda kena ingat bila anda register satu minggu. Dia akan email lah dia beritahu berapa, berapa, berapa lama expiry dia. Tapi nasib baiklah sekarang nak create email tak susah sangat. Cuma leceh lah. Lepas minggu create email lain. <tuh> So kalau tak ada apa-apa Saya harap uh, uh, Sedikit sebanyak memberi manfaat Apa yang saya sampaikan pada malam ni Dan uh, feel free untuk anda nak sharekan Dengan siapa-siapa Even anda nak share sekali link Youtube uh, tu untuk Orang yang nak Tahu lebih pasal platform pun tak ada masalah uh, Nanti kalau ada apa-apa soalan Kalau anda nak komen sendiri balik dekat Youtube tu pun boleh apa-apa request nak tahu detail insyaallah saya cuba buat short video untuk in depth detail apa yang nak tahu tu lah so uh, semoga kita berjumpa lagi ah uh, kalau nak demo nanti cik Fahan boleh boleh PM saya tapi demo Siki GTS ni payah sikit nak dapat dia kena tunggu queue sebab kita dapat satu dua ID je kadang ada orang dah pakai nak kena tunggu bila dia dah tak pakai pula. Kalau tidak bertembung. Itu pun kalau dia tak tukar pasport. Kalau tidak nak kena reset balik. Dia leceh sikit. Nanti Cik Fahan uh, try uh, PM saya. Okay. Uh, so selamat malam dan selamat berhujung minggu dan beristirahat. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. tot un